1. Satu. 2. Dua. 3. Tiga. 4. Empat. 5. Lima. 6. Enam. 7. Tujuh. 8. Lapan. 9. Sembilan. 10. Sepuluh. 11. Sebelas. 12. Dua belas. 13. Tiga belas. 14. Empat belas. 15. Lima belas. 16. Enam belas. 17. Tujuh belas. 18. Lapan belas. 19. Sembilan belas. 20. Dua puluh. 21. Dua puluh satu. 22. Dua puluh dua. 23. Dua puluh tiga. 24. Dua puluh empat. 25. Dua puluh lima. 26. Dua puluh enam. 27. Dua puluh tujuh. 28. Dua puluh lapan. 29. Dua puluh sembilan. 30. Tiga puluh. 31. Tiga puluh satu. 32. Tiga puluh dua. 33. Tiga puluh tiga. 34. Tiga puluh empat. 35. Tiga puluh lima. 36. Tiga puluh enam. 37. Tiga puluh tujuh. 38. Tiga puluh lapan. 39. Tiga puluh sembilan. 40. Empat puluh. 41. Empat puluh satu. 42. Empat puluh dua. 43. Empat puluh tiga. 44. Empat puluh empat. 45. Empat puluh lima. 46. Empat puluh enam. 47. Empat puluh tujuh. 48. Empat puluh lapan. 49. Empat puluh sembilan. 50. Lima puluh. 51. Lima puluh satu. 52. Lima puluh dua. 53. Lima puluh tiga. 54. Lima puluh empat. 55. Lima puluh lima. 56. Lima puluh enam. 57. Lima puluh tujuh. 58. Lima puluh lapan. 59. Lima puluh sembilan. 60. Enam puluh. 61. Enam puluh satu. 62. Enam puluh dua. 63. Enam puluh tiga. 64. Enam puluh empat. 65. Enam puluh lima. 66. Enam puluh enam. 67. Enam puluh tujuh. 68. Enam puluh lapan. 69. Enam puluh sembilan. 70. Tujuh puluh. 71. Tujuh puluh satu. 72. Tujuh puluh dua. 73. Tujuh puluh tiga. 74. Tujuh puluh empat. 75. Tujuh puluh lima. 76. Tujuh puluh enam. 77. Tujuh puluh tujuh. 78. Tujuh puluh lapan. 79. Tujuh puluh sembilan. 80. Lapan puluh. 81. Lapan puluh satu. 82. Lapan puluh dua. 83. Lapan puluh tiga. 84. Lapan puluh empat. 85. Lapan puluh lima. 86. Lapan puluh enam. 87. Lapan puluh tujuh. 88. Lapan puluh lapan. 89. Lapan puluh sembilan. 90. Sembilan puluh. 91. Sembilan puluh satu. 92. Sembilan puluh dua. 93. Sembilan puluh tiga. 94. Sembilan puluh empat. 95. Sembilan puluh lima. 96. 96. 97. 97. 98. 98. 99. 99. 100. 100.